Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my channel. So hari ni aku nak buat haul Shopee. Aku beli barang ni masa dua punya sale. So ada discount sedikit, mungkin ada discount. So aku beli apa? Aku beli air humidifier. So pasal dia dah sampai hari ni. Cepat gila seller ni post cepat gila seller ni post kan. Aku beli macam waktu petang dalam pukul 3 ke pukul 4 lebih tu kan. And then petang tu seller tu terus post out. And then hari seterusnya tu terus aku dah receive parcel ni. So ni dah dapat. So kita nak unbox. Bagus lah seller ni. Aku beli dekat, nanti aku tak link ya. Ni aku dah sanitize semua. Jom kita buka. Bismillah. Mana ni? Okay, ini barang dia. So, aku rasa aku beli tiga punya humidifier. Murah-murah je. Kita buka. Dan tak ada gunting lah. Jom kita buka. Aku beli dua jenis. This one yang pertama, jenis yang pertama. Comel lah. H2O humidifier. Yang dalam bawah RM20 aku rasa. Ni warna grey. Nampak macam dalam kamera nampak warna purple, warna biru lah, biru. Tapi ni sebenarnya warna grey. Dia ada 3 color. Kau nampak tak? Warna purple. Bukan purple lah. Ini warna apa tu panggil? Pink, putih dan juga warna grey. So kita buka. Comel. Comel. Kecil je, besar. Kepala aku besar je. Besar tapak tangan aku lah. Tapi comel. Kecil. Ish, comel kan. Kecil, sleek. Lepas tu dia ada dia punya neon colour. So mana dia boleh ada colour macam ni. Nanti. Macam mana buka ni? Macam mana? Okay, dalam dia macam ni. Letak air, lepas tu nanti on semua. Dia keluar lah tu. Nanti aku tunjuk, okay. Lepas tu, okay, ni bentuk dia punya ni. Berapa mil lah. Besar dia, aku tak tahulah. Entahlah, tak ada. Tapi dia kecil lah, tak besar sangat pun. Okay, dia ada instruction manual. Bagus lah. Instruction manual dia ada dalam in English. Bukan dalam Chinese pun ada. Tapi kita English. Yang ni switch dia, knock on dia kat sini. Lepas tu USB dalam ni dia ada dia punya cotton kan panggil. Dia punya cotton ni untuk masukkan dalam ni tadi. Yang ni dia dah fill dah ni. Tak fill lagi. Aku pun tak pasti. Macam mana? Masa ni dah fill dah ni. Yang ni dah ada. Ni sudah bagi lagi satu. Dan juga dalam ni ada kabel punya macam USB tu lah. Dia bagi getah lagi, senang nak buka, tutup. So plug in. So on. So kita buka lagi. Warna purple, warna grey. So kita buka yang ke seterusnya. USB colourful. Kat sini tulis lah USB colourful humidifier. Yang ni pula warna pink. Alah black pink pula. Comel lah. Pink dia pink ke? Macam warna peach je. Tapi pink lah. Light pink macam tu. Comel lah. Macam cawan lah. Comel lah. Macam tumbler. Macam tumbler. Comel. So dalam dia sama juga, ada dia punya instruction manual dengan cotton ni dengan USB satu. Okay. Nanti kita nak check dia berfungsi ke tak. Lepas tu ni yang besar sikit. Okay. Yang ni Yang ini A Life of Leisure.
ultrasonic vibration atomization. Lepas tu kan dia macam boleh buat macam colourful lamp. Dia ada dua variation. Satu lagi yang dia boleh warna macam yang satu variation untuk boleh colourful ni. Satu lagi tu untuk yang macam apa tu, macam untuk dark and macam warna-warna yang macam ada satu warna je macam tu. Bukan warna, dia macam warna macam konsep lah, nanti aku bagi link. Yang ni ada colourful lah. Satu lagi macam korang bagi kan black and white kan, tapi bukan black and white, dia macam pastel ke apa entah. Satu lagi dia ada warna, tak ada warna dengan yang ada warna tu lah. Nanti konsep aku letak link Shopee. So yang ni mahal sikit kot ke sama harga? Rasa macam mahal sedikit. Ni besar. Comel lah. Buat cerita power pergi apa? So dia keluar kat sini. Dalam dia tengok dia ada controller, remote control. So boleh lah control. Dia boleh on off kat sini. Lepas tu kita boleh pilih nak small ataupun big dia punya asap pula wap tu. Lepas tu light dia kita boleh pilih kat sini juga. And then timing pun ada kat sini. Yang ni dia bagi kabel yang ni macam ni. Terus plug and on. Ni pakai yang macam ni. Cucuk mana. And then dia bagi cup ni juga untuk refill. And of course instruction manual. Aroma diffuser user manual. Nanti kita baca. Lepas tu ada span. Ada span je. Ni dia punya ni. Ni dia punya maximum 500 mil. Okay. Ni intensity punya light kot. Dia ada light. Ni apa, high low. Ni mist dia. Takut. Yang ni dicucuk dekat bawah dia. Aku rasa dia tak rasa apa. Aku tak rasa apa. So dia dicucuk sini. Terus plug. Buka siap lah. Nak pasang juga. And then aku beli juga dia punya aroma punya. Panjang juga. Senang nak plug jauh-jauh sikit. Cantik lah. Nampak sleek and modern. Besar juga. Besar kepala aku. Tapi kepala aku besar lagi. Okay. Kita nak teruskan dia punya tu. Apa tu? Dia punya ni. Kita buka dulu. Bubble wrap dia macam bag. Dia letak kat macam pouch. Letak kat dalam ni. So aku beli relaxing effect. Aku beli yang ni. Aku rasa dalam berapa ringgit lah? Bawah RM5 aku rasa. Tak ingat dah. Aku beli fragrance oil yang ni. Can be used. Ingat fragrance yang ni jangan guna untuk kulit. Tak boleh guna untuk kulit, okay? Bahaya. Jangan guna untuk kulit. Nanti ada pula yang bubur kat muka lah. Itu oil yang lain, okay? Ni fragrance oil. Oil burner. Can be used for oil burner, light bulb, ceramic ring, humidifier, vacuum cleaner, filter. Kat sini tulis not an essential oil. Ni bukan essential oil. Okay. Ni fragrance. Fragrance. Bauan. Bau. Fragrance oil. Okay. Jangan pandai-pandai guna dekat kulit. Okay. Yang ni lavender. Betul dia macam ni. Macam ni. Nak buka lah. Nak bau sikit. Sikit je. Takut kalau tumpah. Oh, dia ada macam dropper kat dalam tu. Nampak tak? Aku tak fokus nak. Dropper so titik-titik je. Kuat ya? Kuat dah kan? Sebab nanti kita letak dalam diffuser tu, dia akan tone down sikit dia punya tu. So ni lavender. Seterusnya kita ada apa?
Dia ada banyak jenis lah. So aku pilih yang mana yang aku minat je. Nanti pening pula kepala otak aku. Yang ni warna fresh. Warna fresh. Bau-bau fresh. Lemon. Ada lemon. Dalam dia sama je kot. Sama je. Lemon. Lemon. Lepas tu aku beli ocean. Bukan ocean ni, mint. Mint macam ni. Mint. Okay, mint. Buka sikit, tunjuk. Macam tumpah je, tak. Okay, ni mint. Tak fokus pula. Okay. Ni mint. Tu yang keberapa dah? Tu 2, ketiga kan. Ni yang keempat. Keempat jasmine. Jasmine ni bagus. Aku tengok macam ada orang kata jasmine ni bagus kalau ada masalah untuk susah tidur. Jasmine campur dengan lavender kot. Entahlah. Korang kena check lah. Nanti aku cakap salah pula. Ini jasmine. Bau sedap. And then kita ada juga cherry blossom. Cherry blossom lupa tunjuk. Cherry blossom. Dalam dia ada cherry blossom. Macam tumpah lah, berminyak dah tangan aku ni. Dan ini ocean. Macam berminyak dah. Kena tumpah. Ocean. Okay, aku beli juga yang ni extra. Untuk yang mini tu kan, dia kena pakai yang ni. Nanti bila macam dah terlalu kembang ke nak tukar fragrance ke kan, rasa ke, aku rasa lah, kena nak tukar fragrance ke tukar ni juga. Nanti bau dia bercampur ke. So dalam ni nanti tu. Ni aku beli asing. Aku rasa itu sahaja video kali ni. Nanti aku tunjuk juga cara macam mana effects dia semua tu kan. Aku rasa itu sahaja video kali ni. Jangan lupa subscribe dan like aku channel. Dan kalau nak beli, check link dekat description box below. Jangan lupa subscribe, okay? Bye. Okay, ni aku dah isi air. Dan aku nak cuba guna apa ni, lavender. Kita letak 1 ke 2 drop, 2-3 drop lah. Mana? 1, 2, 3. Dah 3, okay. And then kita ambil dia punya kepala ni, cap ni. Kita closekan kat sini. Close. And then kita on plug. And then kita tekan miss. Nampak tak miss dia keluar? Miss dia keluar. And then kita boleh control dia punya high dan low tu. Ni high kot. Letak. Kau nampak tak tu? Oh, kat sini dia ada punya indicator dia, high dia. Ni 60. Ni 120. Ni 180. Kat bawah ni ada tulis. Okay, ni dah on. Ni ada function ni untuk light. Yang ni untuk timer je. Untuk timer high and low. Lepas tu ni untuk miss dia. Okay. And then dia punya remote pun sama juga. Ni untuk on off, intermediate, continuous, timer, beri ke semua. Lepas tu nak light ke. So light kita boleh tekan kat sini pun boleh. Kecil sini lah. So dia ada one color juga. Macam aku tu lampu. Okay, dia gelap. Okay, ni light. Ni hijau kan. Hijau pun je. So nak terang lagi tekan 2 kali. Okay. Hijau. Sekejap lah. Aku off flash apa semua ni. Macam tu. Okay, ni hijau. Hijau lain sikit lah nampak dalam kamera. So tekan lagi sekali. Ni blue. Tambah lagi dia lebih terang. Tekan lagi sekali dia terang lagi lah. So ada apa lagi? Kat sini lah. Kat sini pun boleh tekan. Sini tekan light. Ni warna red. Merah terang. Hijau. Hijau. Terang.
light. Ni macam laut. Laut. Ni kuning. Buka. Purple. Warna putih. Ni warna macam grey. Fluorescent tu tadi. So kita pilih hijau lah. Biru. Yeah. Biru. Okay. Okay, yang ni okay. Bau sedap. Menenangkan. Okay. Nanti aku buat untuk yang seterusnya punya. Yang ni settle. Okay, untuk yang ni pun sama juga. Aku letak air, lepas tu yang kedua ni aku cuba mint. Dan ni kepala cat dia. Kita tutup. Yang aku letak. Tutup. Dan kita blockkan dia. Okay, ni aku letak dah on. So kita nak kat sini lah. Okay, dia keluar. Oh, yang ni lagi macam banyak lah. Dia miss. Oh, berkepuk-kepuk. Bau yang menenangkan. Okay, bagus lah. Recommended. Ini comel. Dia letak kat sini kan. So biar mist dia naik. Wangi satu bilik. Okay, aku lupa update dia punya pasal colour ni kan. So press kat sini 3 second. Yang ni untuk macam yang biasa. Panggil apa yang ni? White mode. Ni white mode. So press lagi 3 second kan. Akan dapat colour yang ni. 7 color gradual change mode. Cantik kan? Dia untuk 4 jam, 1.4 jam kalau continuously, dan juga 2.4 jam kalau intermittent spraying mode. Okay.